Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Nabi sallallahu alaihi wasallam satu manusia yang sempurna dan makhluk paling sempurna. Bersyukur kita manusia sebab kita sama Nabi. Nabi ada dua biji mata, satu batang hidung, dua lubang hidung, telinga ada dua, dua tangan, 10 jari, kaki lagi berjalan elok lurus. Alhamdulillah, mujur Allah cipta kita dalam bentuk sebaik-baik makhluk, iaitu macam Nabi SAW. Betul? Jadi macam mana kita nak pupuk rasa cinta dengan Nabi SAW? Ulama pesan ada banyak cara. Salah satu caranya ialah, yang pertama, baca sejarah Nabi. Pepatah orang tua-tua kata, tak kenai maka tak cinta. Hanya boleh mengenali Nabi daripada sirah Nabawiyah atau Syama'il Muhammadiyah seperti yang dibincangkan di IKIM. Dan yang kedua, jangan lupa perbanyakkan solawat, kerana inilah yang akan menimbulkan rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semarak cinta Rasul bersama IKIM FM, inspirasi inforia Islami.